Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebanyak RM3 juta diperuntuk kerajaan negeri untuk melaksanakan insentif harapan siswa. Insentif terbuka kepada semua yang menerima tawaran ke IPTA dan IPTS. Namun keutamaan diberi kepada pelajar daripada keluarga B40. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Hal Ehwal Agama Islam dan Pendidikan Negeri, Aminul Uda Hassan, permohonan bantuan boleh dikemukakan secara atas talian menerusi laman sesawang Yayasan Pelajaran Johor bermula awal bulan ini. Bantuan RM1,000 untuk setiap pelajar yang ditawar pengajian ijazah pertama, manakala RM500 bagi peringkat diploma. Terbuka kepada semua. Dan kita ada peruntukannya seperti mana yang saya sebut tadi. Mana dah, dah bermula dah. Sebab kita tahu anak-anak yang dapat tawaran dah. Tawaran ke masuk ke universiti dan juga ke kolej-kolej. Terbuka kepada semua. Universiti tempatan ataupun apa ni dipanggil awam ataupun universiti swasta. Insentif diharap meringankan beban terutamanya dari segi kos perjalanan dan proses pendaftaran pelajar. Masyarakat digesa berterusan mengamalkan konsep kitar semula. Ini ekoran lambakan sampah di tapak pelumpusan sampah merupakan bahan yang boleh dikitar semula. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Kerajaan Tempatan, Sains dan Teknologi Negeri, Tan Hong Pin, kurang kesedaran dalam kalangan masyarakat menyebabkan beberapa masalah di tapak pelumpusan sampah. Antaranya melibatkan jangka hayat tapak pelumpusan sampah, kapasiti sampah berlebihan dan penghasilan air kotor lebih daripada kapasiti. Sekali lagi lah saya nak buat seruan supaya kita sama-sama kita kurangkan sampah dari punca. Kalau boleh saya tak nak satu keping pun, satu kilo pun sampah masuk tapak ini. Kita semua recycle. Itu paling kita perlu sasarkan target zero waste. Khasnya apabila kita nak bangga dengan apa taraf negara maju pada 2 tahun akan datang 2020. Lebih banyak acara dan pertunjukan melibatkan permainan tradisi gasing pangkah perlu diketengahkan. Langkah tersebut bagi memastikan permainan tradisional itu tidak ditelan zaman. Menurut penggiat gasing pangkah di Filda Tenang Labis Segamat, Zulkarnain Isa, pelibatannya dalam arena gasing pada tahun 1997 menyebabkan beliau mahu gasing pangkah terus diperkenal kepada generasi muda masa kini. Permainan tradisi tersebut perlu diberi nafas baharu, selain usaha mengetengahkannya perlu dilipat ganda semua pihak. Macam saya ni terpaksa buat macam demo permainan gasing kat mana-mana, pembuatan gasing, tunjukkan, kekalkan tradisional orang Melayu kita. Mana-mana ada program saya tunjukkan cara buat gasing, tarik gasing, itulah nak hidupkan gasing. Yang ramai tak tahulah. Gasing pangkah bukan sahaja menjadi produk pelancongan, malah memberi identiti tersendiri kepada sesuatu kawasan seperti Labis yang dikenali sebagai bandar gasing. Buat macam gasing ni kita ada masuk kraftangan. Kraftangan mana kraftangan macam-macam ada badan yang terlibat. Macam gasing, parang, kayu-kayu. Jadi cara tak langsung Labis terkenal dengan produk-produk kraft. Itu dia. Sekian perkongsian berita dari Johor. Kita kembali bersama penyampai di Angkasa Puri.